Apple. Ant. Airplane. Bee. Ball. Banana. Bus. See. Carrot. Car. Cat. D. Drum. Dog. Duck. E. Eggplant. Egg. I. F. Fish. Fox. Frog. G. Girl. Goat. Grapes. H. Hut. House. Horse. I. Igloo. Ice cream. Iguana. J. Jellyfish. Juice. Jump. K. Key. Kangaroo. Kite. L. Lion. Ladybug. Leaf. M. Monkey. Milk. Mango. N. Nails. Nose. Nest. O. Octopus. Orange. Ostrich. P. Pumpkin. Penguin. Pear. Q. Queen. Quail. Quill. R. Rabbit. Robot. Ruler. S. Sun. Shark. Snake. T. Tiger. Train. Turtle. U.
Unicorn. Umbrella. Burial. V. Vegetables. Volcano. Van. W. Whale. Watermelon. Watch. X. Xylophone. Zebek. X-ray. Y. Yogurt. Yo-yo. Yak. Z. Zebra. Zoo. Zipper.